soalan. Soalan pertama Syekh, Assalamualaikum Syekh, maaf bertanya. Saya sedang cuba untuk terus istiqamah tetapi berulang kali gagal. Sehingga kan saya malu untuk berjumpa dengan ustaz saya. Apa patut saya lakukan? Mohon pencerahan Syekh. Itu gagal tu maknanya bagus. Orang kalau nak tuju Allah Ta'ala ada gagal tu maknanya bagus. Tu maknanya ada fight. My teacher Habib Abdillah selalu bilang ya, if you in pursuing something, easy going, senang. Itu bermakna benda tu no good. Because tak ada fight, tak ada resistance daripada syaitan dan dari nafsu. If anything you want to do, ada fight, ada susah, sampai jatuh, itu maknanya benda bagus. Maknanya benda tu works, hasil. Sampai syaitan kacau, sampai nafsu berontak. Kalau you just bikin happily, easily, bermakna benda tu tak dicemburu oleh nafsu, bermakna you terlepas daripada satu maksiat, itu sedang masuk dalam maksiat lain. Mungkin you sembahyang dengan riak, mungkin hadir kuliah dengan tak jujur, you akan you ibadat tapi tak ibadat. Tapi kalau ada resistance tu maknanya bagus. Hatta you jatuh pun, pada you jatuh, pada syaitan dia jatuh 10 kali, sebab tu dia buat jatuh you sekali. Itu kalau gitu, you makin bangun terus gitu. Kalau dalam fight itu namanya fight, itu namanya awan-awan nafsu. Boxing ring. Round 1, round 2. Kita jatuh. Opponent di atas. The referee would say siapa? The winner is yang di bawah kan yang di atas. Yang atas kan? Allah Ta'ala maha referee. Allah Ta'ala can anytime say the winner is yang bawah. As long as you fight. As long as you pandang this nafsu, this haram is your opponent. As long as you tak give in. Menang kalah tu Allah Ta'ala punya urusan. Allah Ta'ala tahu. Allah Ta'ala can have many ways. Walaupun, baik itu dalam boxing ada menang KO, ada menang point kan. Allah Ta'ala maha kaya boleh kasih you menang point walaupun you KO. You tak KO, tapi you mati dalam keadaan glory kerana you lawan your opponent. Hatta sampai mati sekalipun. InsyaAllah menang sampai akhir hayat. Dengan firman Ta'ala, orang yang mencampur dan adukkan amalan ini, semoga Allah ampunkan dia. Semoga tu bermaknanya pasti. Kalau sisi Allah Ta'ala sebut asa, semoga tu bermaknanya pasti. So kita bilang kalau jatuh bangun, proceed. Itu bukan bermakna terus jatuh maknanya jatuh. Tidak. Jatuh tu maknanya bagus, tanda bagus tu. Ada resistance. Okay, next question. Apakah berdosa seorang isteri tidak melayan suaminya? Ini kerana semua urusan isterinya yang buat. Nafkah isteri dan anak pun tidak diberi. Terima kasih Ustaz. Baik, laki-laki ada hak dia, perempuan ada hak dia. Baik, tentang suami awak tak beri nafkah. Tentang suami awak tidak tanggungjawab. Awak boleh tuntut. Tak tahan sangat, boleh ngadu qadi. Sama ada qadi akan force him to pay ataupun qadi let you go. Tetapi selagi you masih dalam isteri, you masih bergelar isteri, yang hak suami, you tak boleh tak nak. Suami minta layan, suami minta nak bersama dengan dia, tetap tak boleh tak nak. Tapi aku cari nafkah aku sendiri, aku jaga anak aku sendiri, aku jadi slave kepada dia? Bukan. Di situ bukan slave, itu namanya perkahwinan. Itu namanya perkahwinan. Dengan you masih agreeable dengan suami you masih pelihara dia daripada zina. Bermakna you big job. You jaga nafkah anak you jaga rumah tangga you pelihara orang yang tak bagus ini sebagai daripada zina. He's not a good husband. Dia pelihara. Dan kalau gitu saya nak minta lepas saja, minta cerai saja. Kalau boleh jangan. Kalau selagi masih boleh sabar, jangan minta lepas daripada dia. Minta lepas daripada keburukan dia. Abang tukarlah bang, abang carilah kerja bang, abang begini semua gitu. Jadi awak terlepas daripada keburukan dia. Tak mesti minta lepas daripada dia. Kalau you tak tahan sangat, Islam tak akan kongkong. You akan semua hidup jadi isteri dia. Tapi selagi you masih jadi isteri dia, you mesti kena obey. Why? Manfaatnya bukan kerana you jadi hamba dia tau. Because orang perempuan susah nak masuk heaven tau. Susah nak masuk heaven. Nabi tengok malam Mi'raj kenapa banyak laki-laki dalam syurga, perempuan kurang. Dalam neraka lebih perempuan. Tapi Allah Ta'ala make it easy for women. Dia punya juru markah dia, her husband. Kita laki-laki kena pergi sembahyang jemaah, kena pergi dakwah, kena pergi perang sabilillah, kena macam-macam. Perempuan dekat rumah, sembahyang, bikin ubah bunga, tak dengan laki syurga. Kan senang. Allah Ta'ala kasih dia punya examiner, her husband. Mudah tak? So, walaupun dia terbuat macam mana, dia mudah jadi kunci syurga you. Dia anyaya you, dia sesama you, ada jalan keluarnya. Tetapi selagi you masih dia masih dituntut untuk taat kepada dia, kenapa? Dia masih tetap kunci syurga you.
tentang dia aniaya you, dia tak bayar nafkah, itu Islam adil. Boleh ngadu qadi, boleh demand, boleh minta, boleh claim balik semuanya. Yang before pun, boleh claim balik. Qadi can make that. Can make that. Itu keadilan. Tapi tentang tak nak lahir ni tak boleh, sebab dia masih tetap menjadi jalan mudah you capai syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan memudahkan dia. Apa kalau tidak dia jadi perkara yang bukan, tak boleh tidak ya. Tetap kena taat. Tetap kalau suami panggil tempat tidur bersama, tetap tak boleh bilang tak nak. Ya. Tetap kena. Habis dia tak beri nafkah, tak beri apa semua tu, dia tak beri nafkah, tak beri apa semua, awak tak sanggup, minta fasah. Kan ada taklid nikah. Kalau saya atau wakil saya tak beri nafkah kepada isteri saya selama 4 bulan atau lebih, ataupun saya meninggalkannya tanpa beri nafkah, dan wakil saya juga tidak memberikannya, atau saya mencederakan tubuh badannya atau mengaibkan maruahnya, maka mengadu dia kepada qadi dan dapati pengaduannya itu benar, gugurlah talak isteri saya dengan talak 1. Kan? Okay? Kalau sampai up to that extent, can you make use of that? Tebus talak. Tak bisa. Selagi masih tahan. Tetapi tetap kena fulfill your tanggungjawab. Dia ada tanggungjawab suami, ada tanggungjawab. Jadi kalau gini, hanya satu orang yang tak lakukan tanggungjawab. Kalau tidak, dua-dua tak melakukan tanggungjawab. Syaitan suka. Throw one stone, kena 2 birds. Dia kasih rosak satu rumah tangga, dua-dua jadi dosa. Gini tak tanggungjawab ni, dia tak tanggungjawab ni. Ini paling tidak, alhamdulillah, aku orang yang diperlakukan. Aku bukan orang yang memperlakukan. Dan jangan bimbang. Ada bela dan ada akhirat. Jangan bimbang. Di dunia tetap ada bela, akhirat apatah lagi. Ya. Apa yang kita perlu lakukan? Kadang-kadang merasakan perasaan rindu terhadap Rasulullah ini tipu. Sebab kenal Rasulullah pun tidak seberapa. Baik. Kalau kita rindu Rasulullah, hampirkan diri pada Allah. Kalau kata betul rindu sama Rasulullah, Rasulullah bawa apa? Rasulullah bawa syariat. Rasulullah bawa iman. Bukan setakat rindu-rindu kosong. Damping pada Allah. Hanya Allah yang boleh sampaikan itu kepada Rasulullah. Junjung apa yang dibawa dari Rasulullah. Damping pada Allah, seru Allah, sujud Allah. Itu semua syariat yang dibawa oleh Rasulullah. If you really cinta Rasulullah, obey dia. Ikut cakap dia. Itu lebih daripada aku rindu tapi tak obey dia. Itu rindu palsu namanya. Taat sama dia. Kemudian itu taat pada ajaran Rasulullah, ikut Rasulullah, itu tanda you sedang nak menebus rindu. Husband you saja ke wife you. You rindu sangat. You hantar hadiah, hantar apa kan? Nak pujuk dia, okeylah abang buat kerja abang lah, okeylah abang beginilah. Dengan Rasulullah you rindu. Okeylah Rasulullah, aku patuhlah ya Rasulullah. Okeylah Rasulullah, aku ikutlah Rasulullah. Jadi rindu ada makna. Rindu ada makna, bukan hanya saja rindu sebutan saja. Rindu ada makna. Rindu yang ditebus. Rindu yang ditebus dengan takwa. Rindu yang ditebus dengan syukur menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan other than that, ada zuriat Nabi. Kita rindu kawan kita, dia tak ada anak dia, kita sayang. Ada zuriat Nabi, sayang zuriat Nabi, utamakan zuriat Nabi. Ada sini invite us, ada sini invite us. Zuriat Nabi ada invite us. Dahulukan. Kalau yang memang kita boleh dahulukanlah kan, dalam choice. Apa-apa pun, jangan kebelakangkan mereka, jangan tepikan mereka demi Rasulullah. Pasal apa? Rasulullah tak tepikan kita, Rasulullah tak kebelakangkan kita. Maka sebut ummati dahulu. Maka kita dahulukan apa yang berkait dengan Nabi dahulu. Anak cucu Nabi, sayang anak cucu Nabi semua. Nanti dapatlah terobat kerinduan dengan Rasulullah. Kalau dah terobat kerinduan dengan Rasulullah itu bermaknanya kita dah didamping oleh Rasulullah. Kita dah dilihat oleh Rasulullah. Walaupun kita belum dapat melihat ataupun mimpi Rasulullah. On our part, we can do something. Begitu ya. Okay, setakat ini saja ya. Terima kasih banyak-banyak. Minta maaf salah silap ya. Then last sharing. Enjoy your life. Have fun. Enjoy and have fun. Be a good hamba of Allah. Be a good servant of Allah. Jadi bukan bermakna nak jadi good Muslim, you cannot have fun, you cannot enjoy. Enjoy your life. Have fun. As a good hamba of Allah Subhanahu Wa Taala. Then that's the real fun and real enjoyment. Okay. Wallahu a'lam bishawab. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.